Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Cikgu harap semua murid berada dalam keadaan sihat dan sentiasa ceria selalu. Saya, Cikgu Nur Azizah binti Ismail. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah proses menerap batik selapis. Sebelum kita memulakan, proses pembelajaran murid-murid perlu tahu apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Pertama, murid-murid mestilah boleh menamakan 3 peralatan utama yang digunakan dalam proses menerap. Kedua, murid-murid mestilah boleh melakukan langkah kerja menerap batik selapis dengan cara yang betul. Ketiga, murid-murid mestilah boleh melakukan langkah kerja menyapu warna dengan sekata. Baiklah murid-murid, keselamatan diri amatlah penting walaupun di mana kita berada. Oleh itu, dalam proses menerap batik ini, murid-murid perlu memakai alat perlindungan diri. Ia bertujuan untuk melindungi diri dan mengelak daripada berlakunya kemalangan yang tidak diingini. Sebelum memulakan proses menerap batik, murid-murid perlu tahu peralatan perlindungan diri yang perlu dipakai semasa melakukan kerja menerap. Antara alat perlindungan diri ialah Pertama, pelitup muka. Ia untuk melindungi diri daripada menghidu bau lilin. Kedua, apron. Ia untuk melindungi diri daripada lilin cair. Ketiga, sarung tangan kain. Ia untuk melindungi tangan daripada kepanasan ketika memegang blok. Seterusnya, cikgu akan terangkan pula tentang bahan dan peralatan yang akan digunakan dalam proses menerap batik. Antara bahan yang digunakan ialah Pertama, kain putih. Kain yang sesuai digunakan untuk menerap lilin dan pewarna batik. Kedua, lilin terap untuk mengelakkan warna daripada bercampur. Ketiga, pewarna remazol untuk digunakan mewarna kain batik. Manakala peralatan pula ialah Pertama, blok batik terap atau blok sarang bunga untuk mengecap corak di atas kain dengan menggunakan lilin panas. Kedua, meja terap untuk meletakkan kain putih bagi proses menerap corak. Ketiga, kuali lepeh untuk menakung dan memanaskan lilin. Keempat, dapur terap untuk memasak lilin sehingga cair. Kelima, gayung untuk meletakkan warna yang telah siap dibancu. Keenam, berus warna untuk menyapu warna pada kain.
ketujuh, pemidang boleh laras untuk meregangkan kain bagi proses mewarna. Kelapan, gelang getah untuk meregang dan menegangkan permukaan kain. Dan yang terakhir ialah pin keselamatan untuk menyangkut dan menegangkan sisi kain pada pemidang. Baiklah murid-murid, cikgu pasti murid-murid tertunggu-tunggu apakah teknik yang akan kita pelajari sebentar lagi. Teknik yang akan kita pelajari ialah teknik batik terap selapis. Apakah teknik batik terap selapis? Teknik batik terap selapis merupakan teknik sekali terapan dan sapau warna yang dilakukan pada kain putih. Proses terapan hanya dilakukan sekali sahaja dan kemudian diwarnakan mengikut pilihan warna yang dipilih. Mari kita lihat contoh-contoh batik terap selapis yang terdapat di Malaysia. Baiklah, tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan. Sebelum melakukan proses menerap, lilin perlulah dipanaskan terlebih dahulu. Sebelum menggunakan set dapur batik terap, pastikan keadaan dapur selamat untuk digunakan. Nyalakan api dapur dengan berhati-hati. Letakkan lilin di dalam kuali lepek. Tunggu sehingga lilin cair dan mencapai tahap kepanasan yang sesuai. Baiklah, sebelum kain ditegangkan dan dibentangkan, pastikan kain tidak berkedut. Sekiranya terdapat kain berkedut, ia perlulah digosok terlebih dahulu. Seterusnya, bentangkan kain di atas meja terap. Sebagai peringatan, kain mempunyai dua bahagian permukaan, iaitu bahagian hadapan dan bahagian belakang. Untuk mengenal pasti permukaan tersebut, kita perlu lihat pada bahagian tersebut. Pastikan meja terap dalam keadaan bersih daripada kotoran. Seterusnya, bentangkan bahagian hadapan kain di atas meja terap. Letakkan pita pelekat pada setiap penjuru kain untuk menetapkan kedudukan kain. Pastikan kain rata dan tegang untuk membolehkan proses menerap berjalan lancar dan kemas. Baiklah, adakah murid-murid nampak apa yang cikgu pegang ini? Ya, betul. Ini adalah blok batik terap yang akan kita gunakan dalam proses menerap sebentar lagi. Pastikan blok dalam keadaan baik, bersih daripada sebarang kotoran lilin lama. Blok yang rosak akan menghasilkan corak terapan yang tidak menarik dan tidak kemas. Seterusnya, murid-murid pastikan lilin telah cair sepenuhnya
Kemudian rendamkan blok terap ke dalam cairan lilin dengan berhati-hati. Biarkan selama 5 minit. Baiklah murid-murid, sekarang kita akan mulakan proses menerap. Sebelum proses menerap dilakukan, murid-murid perlulah mengangkat blok yang telah direndam tadi. Rendiskan blok batik sekurang-kurangnya 3 kali atau mengikut kesesuaian saiz blok. Pastikan rendisan dilakukan dalam kawasan kuali lepih. Murid-murid sentiasa berhati-hati ketika mengangkat blok terap dan melakukan renjisan. Baiklah. Murid-murid, sekarang proses menerap sedang dilakukan. Dalam proses menerap, murid-murid tidak perlu menekan blok terlalu lama bagi mengelakkan kerosakan pada blok tersebut. Anggaran masa yang diambil ketika menerap blok pada kain ialah selama 30 saat. Baiklah, pada pandangan murid-murid, mengapakah blok ini perlu direnjis? Ya, betul. Ia bertujuan untuk membuang lebihan lilin yang melekat pada blok terap yang telah direndam. Ingat, murid-murid, bilangan renjisan perlulah sama sejak kali melakukan renjisan. Seterusnya, setelah merenjis blok tersebut, teratkan blok ke atas permukaan kain mengikut saiz corak yang telah dirancang. Pastikan cara peletakan dan tekanan blok pada permukaan kain adalah sederhana dan sekata sejak kali ia dilakukan. Bagi memudahkan proses menerap susunan corak, mulakan dengan bahagian tepi kain. Pastikan lilin tidak menitik pada permukaan kain. Tumpukan perhatian dan berhati-hati semasa proses menerap dilakukan supaya terapan kemas dan tersusun. Murid-murid bolehlah mengulangi proses menerap sehingga selesai. Pastikan kain yang telah diterap dijaga dengan elok untuk mengekalkan lilin daripada patah. Thank you.
Baiklah, murid-murid, seterusnya. Renggangkan kain pada pemidang dengan menggunakan gelang getah dan pin keselamatan. Ingat, sebagai langkah peringatan, saiz pemidang boleh diubah mengikut kesesuaian saiz kain. Dan murid-murid haruslah berhati-hati ketika memasang pin keselamatan pada kain. Pastikan kain tidak kendur. Kain yang kendur boleh menyebabkan sapuan warna menjadi tidak sekata. Setelah selesai meregangkan kain, bolehlah sapuan warna dimulakan. Celupkan berus ke dalam gayung yang mengandungi warna. Kemudian, sapukan warna pada kain dengan dimulai sapuan pada motif terapan dahulu. Pastikan sapuan warna rata dan tidak berbelang-belang. Murid-murid bolehlah menggunakan warna mengikut pilihan masing-masing. Gunakan berus besar sederhana untuk memudahkan proses mewarna. Setelah selesai mewarna, biarkan kain sehingga kering menggunakan kipas. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat hasil yang telah diterap sebentar tadi. Cantik kan? Cikgu harap murid-murid boleh menerap dengan lebih baik selepas ini. Thank you.
Untuk menguji tahap kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan yang cikgu telah sediakan. Soalan pertama ialah, namakan tiga peralatan utama yang digunakan dalam proses menerap. Jawapannya ialah, pertama, meja terap, kedua, blok batik terap atau blok sarang bunga, dan ketiga, wali lepek. Dan kedua, apakah maksud teknik batik terap selapis? Jawapan yang betul. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Teknik batik terap selapis merupakan teknik sekali terapan dan sapuan warna yang dilakukan pada kain putih. Soalan yang ketiga ialah, berapakah tempoh masa yang diperlukan untuk merendam blok batik terap ke dalam lilin panas? Jawapannya ialah, tempoh masa yang diperlukan untuk merendam blok batik terap ialah 5 minit. Soalan yang terakhir ialah, apakah yang akan berlaku sekiranya kain kendur ketika proses mewarna dilakukan? Jawapannya ialah, kain yang kendur boleh menyebabkan hasil sapuan warna menjadi tidak sekata. Nampaknya tamatlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat menguasai pembelajaran kita pada hari ini. Murid-murid boleh menamakan tiga peralatan utama yang digunakan dalam proses menerap. Selain itu, murid-murid boleh melakukan langkah kerja menerap batik selapis dengan cara yang betul dan menyapu warna dengan sekata. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya. Sekian, terima kasih.